Suruhanjaya Persaingan melindungi proses persaingan dengan melarang amalan anti persaingan dalam dunia perniagaan. Yang utama ialah kita ingin mewujudkan suasana perniagaan yang adil agar perniagaan besar atau kecil boleh bersaing berdasarkan merit. Kesannya, tentulah pengguna akan mempunyai pilihan yang lebih banyak, kualiti yang lebih tinggi dengan harga yang lebih berpatutan. Bersaing di padang rata, menang-menang untuk semua. Suruhanjaya Persaingan menggalakkan persaingan, melindungi anda.